Pada pendapat saya, 10 tahun akan datang, saya akan menjadi seorang yang berkerjaya, seorang yang mempunyai keluarga yang bahagia, dan seorang yang mempunyai banyak pencapaian dalam hidup. So, kali pertama bercinta saya ialah pada tahun 2015, yaitu semasa saya tingkatan 4. Pekerjaan impian saya ialah untuk menjadi seorang juru terbang pilot. Nah, tetapi saya apa-apa pun saya akan coba sebaik untuk mencapai kejayaan saya itu. Dan selain daripada itu, saya juga ingin menjadi seorang pelakon jika ada peluang. Sekiranya saya ada duit 100 ribu di dalam bank, kemungkinan saya akan membantu orang yang miskin, membantu untuk menghancurkan program yang dapat membantu orang miskin, ataupun membawa keluarga saya untuk pergi makan angin. Negara saya yang mau travel first is United Kingdom, Paris, dan Jepun. Oke, kepada pasangan saya yang di luar tuh yang sedang tinggal sekarang, jadilah pasangan yang setia dan jangan pernah putus asa sama saya, please. Benda yang saya paling takut ialah kehilangan keluarga ataupun orang yang tersayang. Tidak. Kejayaan atau pencapaian saya yang terbesar setakat ini ialah saya telah memenangi Mister Kemahatan peringkat Negeri Sabah 2019. Bagi saya ini merupakan satu pencapaian yang sangat-sangat saya gembira dan sangat berpuas hati, karena bukan semua orang boleh capai ini, pencapaian ini. Sebenarnya saya tidak juga seberapa takut serangga, tapi benda yang paling saya takut ialah lintah. Hai semua, saya Nathaniel Wallace, pemenang Mister Kemahatan peringkat Negeri Sabah 2019.